Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua penonton. Alhamdulillah bertemu kita semua pada pagi ini dan selamat datang kepada semua sidang pendengar ke Majlis Motivasi Perdana SPM dan STPM Kohort 2020 peringkat Negeri Selangor. Saya Cikgu Soliha Saleh dari SMK Rawang atau lebih dikenali dengan nama Glamour Semeka sebagai moderator anda pada pagi ini. InsyaAllah pada hari ini anda akan mendengar dan mengamalkan satu motivasi yang akan disampaikan oleh tiga orang ahli panel yang telah dijemput khas oleh MGK Negeri Selangor dan unit Hal Ehwal Murid CPN Negeri Selangor tanpa melengahkan masa, saya memperkenalkan panel pertama iaitu Cikgu Khairul Nizam bin Saleh. Beliau merupakan ketua kaunselor ataupun ketua guru bimbingan dan kaunseling SMK Bagan Terap Sungai Besar Selangor. Panel kedua iaitu saya perkenalkan Cikgu Nuraini binti Ahmad merupakan guru bimbingan counselling sepenuh masa di S.A.S.A.M SAM Paya Jaras Sungai Buloh. Dan yang terakhir, panel ketiga iaitu Encik Khairul Anwar bin Haji Awang. Beliau merupakan KPP dari JPN Selangor. Sidang penonton sekalian. Kita semua sedang menghadapi satu pandemik global yang sudah tentu melanda peradaban manusia di era pasca moden ketika ini. Dan pada masa yang sama anda juga sedang menghitung hari untuk menghadapi peperiksaan yang penting dan pastinya calon-calon teruji dari segi kesediaan mental. Jadi, untuk calon-calon sekalian untuk lebih bersedia bagi menghadapi peperiksaan nanti, mari kita dengar kupasan mengenai persediaan mental sebelum menghadapi peperiksaan SPM dan STPM. Dengan itu, saya menjemput panel pertama iaitu Cikgu Khairul Nizam. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Puan Moderator, Cikgu Saleha Saleh, ha Saleh. Ha. Hairun Nizam bin Sali. Uh, di uh, ahli-ahli panel ya. Uh, Puan Noraini ya. Ahmad, uh, cikgu Hairul Anwar, uh, KPP Hem Jabatan Pendidikan Negeri Selangor. Rakan-rakan uh, di luar sana dan juga anak-anak uh, yang akan menduduki peperiksaan SPM uh, yang akan berlangsung ya eh, pada 22 Februari nanti dan insyaallah insya uh, uh, murid-murid uh, ataupun pelajar-pelajar di tingkatan 6 uh, juga akan menduduki peperiksaan sijil tinggi pelajaran Malaysia uh, begitu juga dengan uh, sijil tinggi agama dan juga peperiksaan-peperiksaan yang lainlah insyaallah. Jadi saya perkenalkan diri saya saya cikgu Hairun Nizam bin Haji Saleh Uh, selaku guru bimbingan kaunseling di SMK Bagan Terap, Sungai Besar, Selangor dan memang Sungai Besar ni memang tempat lahir saya lah. Saya lahir di Sabak Bernam dan berhikmat hampir 19 tahun dah juga daerah sendirilah nampaknya. Alhamdulillah uh, syukur kita kehadiran Allah pada pagi ini uh, kita dapat bersama-sama untuk mengupas uh, beberapa isu lah eh, yang berkenaan dengan terutamanya berkenaan dengan peperiksaan yang akan Anak-anak hadapi uh, bermula pada minggu hadapan insyaAllah. Jadi uh, biasanya, uh, biasanya lah ya. Uh, sebenarnya bukannya anak-anak tuan-tuan saja ya. Sebenarnya anak saya sendiri juga terlibat dalam uh, situasi ini sebenarnya ya. Anak saya yang sulung itu akan melalui peperiksaan SPM pada hari Isnin. Nantilah bermula pada hari Isnin. Saya biasa tanya pagi-pagi, kakak, kakak okey? Okey dia kata. Ya. Bila okey tu... Hati ayah pun rasa rasa apa kata orang tu? Rasa berbunga-bunga lah, insyaallah. Oh. Ya, lah, waktu-waktu sekarang ya. Baik. Biasanya uh, untuk uh, apa yang yang uh, tuan Modera, Puan moderator katakan tadi uh, dalam keadaan sekarang kita memang perlu uh, menangani uh, apa, persediaan mental sebelum menghadapi peperiksaan. Sebab kalau kalau saya tanya anak-anak murid saya, anak-anak ya, murid saya, awak okey? Okey, cikgu. Uh, tapi biasanya ada juga ya, segelintir. Alah, cikgu. Alah, tak bersedia lagi lah, cikgu. Alah, cikgu. Alamak. Macam mana, cikgu, ya? Uh, banyak lagi tak sentuh ni. Buku-buku tak sentuh lagi ni, ya? Uh, dalam keadaan inilah sebenarnya kita kena kontrol dia orang punya, uh, apa, kata orang tu, uh, persediaan mereka sebenarnya. Sebenarnya bukan mereka tak sentuh. Tapi sebenarnya, lah kata, kata orang tu, persediaan mereka ini, uh, sebenarnya bersedia tetapi masih lagi kata orang tu tiba-tiba nak periksa dah ni padahal dah tahu eh dah tahu daripada awal dulu ya eh? ha, sebenarnya mereka ni kalau saya lah, kamu insyaallah ya eh? persediaan dah 2 tahun ni saya kata ya eh? dah 2 tahun dah persediaan yang yang kamu buat ni ya eh? daripada hujung tahun 2020 kita pergi ke awal tahun tahun 2021 saya kata kan insyaallah ya eh? jadi uh, kita sering lah dengar ya eh? Gagal bersedia bererti kita perlu sedia untuk gagal lah. Ha, itu biasa. Ha, kalau kita kita kata orang tu kalau kita dah bersedia daripada awal, insya Allah, insya Allah kita tidak akan. Ha, tapi kalau gagal bersedia, ha, itu kita pasti akan gagal. Ha, itu biasalah ya. Okey, baik untuk anak-anak untuk anak-anak yang ada di di apa kata orang tu di hadapan kami aa, perkara yang pertama sekali aa, tuan anak-anak dah pun melihat jadual waktu pemeriksaan. Cepat. Hari ini saya sebenarnya pagi tadi bersama dengan anak-anak di sekolah, eh, kebetulan uh, masih ada ya rakan-rakan guru kita yang sanggup berkorban untuk melakukan kelas tambahan, ya, tambahan bersemuka uh, ya, uh, atas uh, izin lah, atas izin uh, ibu bapa ya. Uh, pastikan anak-anak uh, telah pun menyemak jadual peperiksaan. Ini penting kerana minda kita akan menyusun maklumat yang telah dibaca tadi mengikut ketetapan yang kita fikirkan. Ya yeah. Pastikan kita tidak terkeliru dengan maklumat. Jadi maksudnya, perkara yang pertama kita mesti lihat jadual waktu. Ha, itu pe paling penting. Eh, SPM ni aa, saya difahamkan sehingga 25 hari bulan Mac, 25 hari bulan 3. Jadi kena susun jadual tu. Eh, jangan sampai terlepas, eh, jangan ini minta ingatkan ibu bapa, eh, minta ingatkan ibu bapa. Uh, hari esok saya ada peperiksaan ini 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 uh, supaya kita tak gelabah kata orang tu ya yeah? berlaku biasa berlaku di sekolah-sekolah eh -sekolah, yeah? tiba-tiba anak ni tak datang oh, terpaksa telefon uh, eh ada preksa rupanya cikgu hari ni ah uh, kan jadi bila berlaku seperti demikian pastinya ya yeah? uh, akan berlakulah sesuatu yang yang kata orang tu hati tak sedap, tak seronok datang sekolah tiba-tiba pergi periksa tak dengan dengan tak mandinya pun ada yang berlaku sedemikian ya. Okey, itu satu ya berkenaan dengan uh, semak jadual, jadual waktu. Yang lain-lainnya anak-anak uh, pun dah lihat ya soalan-soalan tahun-tahun -soalan, -soalan uh, tahun -tahun lah ya. Soalan-soalan tahun 2019, 2018 ya. Sebab kalau saya sebut kepada anak saya, uh, anak saya, saya Contoh anak saya lah, anak yang terdekat kan yang akan menduduki peperiksaan. Soalan matematik tu tak jauh beza saya kata. Ha, cuma ditukar angkanya saja. Ha, tapi kalau kita dah biasa dengan soalan-soalan itu, ha, insyaAllah ya. Eh, ha, tu, secara logiknya begitulah. Tengok soalan nombor satu saya kata kan. Tengok soalan nombor satu, bentuk sama. Cuma, cuma angkanya saja yang berubah insyaAllah. Jadi kalau kita dah biasakan dengan itu, ha, saya rasa Insyaallah anak-anak bolehlah ya mengawal uh, emosi anak-anak uh, dalam uh, uh, apa menduduki nanti peperiksaan insyaallah. Seterusnya dari segi pemakanan ya pemakanan. Ha, ini ni pun penting ya makan jangan kau hadap semua makan sedap nampak jeruk apa jeruk asam boy uh, apa lagi yang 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 sedap-sedap ni. Ha, kita pun belasah tak tentu hala makan, -makan aja ambil. Ha, tapi itu penting sebenarnya kita kena tengok Uh, apa ni kata orang tu dari bentuk pemakanan kita pastikan makan benda-benda yang berhasiat uh, jangan kata orang makan yalah, makan benda-benda yang pedas eh, yang ada banyak asidnya eh, sebab kalau kita tiba-tiba sakit perut eh, pada hari peperiksaan uh, macam mana? macam mana kita nak handle? sebab pengalaman saya saya juga ada pengalaman menjadi ketua pengawas menjadi penyelia kawasan kata orang tu saya pernah letakkan pelajar kita yang keracunan makanan di betul-betul di tepi tandas. <laughs> di betul-betul di tepi tandas untuk membantu beliau ya untuk menjawab peperiksaan tengah menjawab sakit perut ha, ni. Jadi kalau boleh kita elakkan benda-benda yang yang dari segi pemakanan yang tak berhasiat ni lah ya. Ha, jadi kita makan benda-benda yang yang ni. Jadi minta tolonglah kepada ibu bapa ya. Ibu bapa penjaga eh pada waktu peperiksaan ni kita berikan anak-anak kita yang makanan yang berhasiat insyaAllah ya. Okey. Seterusnya, eh ya, seterusnya pastikan alat tulis, alat-alat ya, tulis, alat-alat tulis yang yang mencukupi ya, untuk uh, peperiksaan. Waktu -waktu, waktu -waktu ini dah uh, lagi ya. lah waktu-waktu, waktu-waktu pandemik COVID-19 ini, kan kita nak meminjam barang-barang daripada sahabat-sahabat kita di dan kanan, ya. Kalau boleh kita sediakan dengan secukupnya, ya. Sebab Uh, kata orang tu kita jangan mengharapkan memanglah ada saya saya faham sekolah saya sendiri pun ada bantuan daripada wakil-wakil rakyat setempat ya kalau sekolah saya ni terkenal sebab timbalan menteri pendidikan satu juga berada di sini ya uh, dah menyumbangkan alat-alat tulis tapi jangan mengharapkan dengan sumbangan itu sahaja untuk cukup kita pergi ke dewan Perperiksaan. ya kita kena tambah dengan uh, beli sendiri apa semua sebab kalau kita Contohnya, eh, kalau setakat satu batang pen kita bawa peperiksaan, tiba-tiba dakwatnya habis. Mengganggu tak? Pasti mengganggu. Pasti mengganggu eh, emosi anak-anak untuk menjawab peperiksaan. Nak pinjam kawan sebelah, segan, malu. Waktu-waktu ha, sekarang, eh aku tak bagi pinjam aku punya pen. Ha, kan? Sebab tak boleh. Waktu-waktu eh? COVID ini. ya. Eh? Baik. <tuh> Dan seterusnya kita sentiasalah ya. berusaha sebaik yang mungkin. Dan satu caranya kita Uh, sebagai umat Islam, uh, umat Islam, anak-anak Islam ataupun tak kiralah eh yang bukan Islam sama sekali pun ya, eh, kita sentiasa bertawakal kepada uh, pencipta kita ya, eh, pencipta kita. Kita kena sentiasa mohon ya, eh, berdoa, minta uh, dipermudahkan uh, segala-galanya ya eh, untuk kita menjawab a uh, apa soalan-soalan yang akan dikemukakan kepada anak-anak nanti ya. Eh. Jangan lupa itu kita bertawakal. Tak kira Islam dengan cara Islam kita berdoa, kita solat hajat eh, Kepada anak-anak yang bukan Islam ada cara masing-masing ya, -masing, eh, cara masing-masing untuk berdoa kepada Tuhan masing-masing untuk mempermudahkan kepada diri kita untuk menjawab peperiksaan insya-Allah ya. Yeah. Supaya keputusan yang kita akan dapat nanti uh, keputusan yang cemerlang eh, yang cemerlang insya-Allah ya. Yeah. Okey. Uh, seterusnya uh, macam hari ini ya yeah, uh, mana-mana anak-anak yang ada di sekolah saya mereka ada peluang lah ya yeah, pergi berjumpa dengan guru-guru uh, yang ada di sekolah ya yeah, ataupun uh, saya kata bukan setakat guru-guru ya yeah, saya makcik makcik cleaner tu pun ya yeah, kalau boleh pergi jumpa terima kasih makcik ya yeah, mempermudahkan urusan kami di sekolah ya yeah, uh, ya yeah, membersih tandas yang saya gunakan ya yeah, ha, uh, tu uh, jadi bila kita rasa kita ada apa berinteraksi dengan guru, kita berinteraksi dengan makcik-makcik cleaner eh. kita mohon ampun, kita mohon maaf kan eh, kepada mereka supaya kita dapat uh, dipermudahkan lagi sekali ya. Eh. Okey. Uh, satu lagi, satu lagi yang penting, yang cukup penting. Tidur. Tidur kena cukup. Uh, tidur kena cukup. Jangan waktu malam nak periksa kau tidur. Ada contohnya esok uh, apa nak periksa matematik tambahan malam ni struggle pulun buku 2, buku 3 pagi. Esok jam 8 pagi nak periksa. Ya anak-anak ingat tidur mesti cukup. Tidur mesti cukup. Eh cukuplah ya eh? tengok belik-belik selepas maghrib selepas isyak tu lepas solat tengok sekejap apa yang ni sediakan uh, keperluan kita menduduki peperiksaan ya. Eh? untuk esok hari kita tidur, bangun awal, eh? Ya? bila dah kita cukup tidur, kita boleh bangun awal, kita tahajud, kita solat hajat, subuh, Aa, kiam kita lah. waktu tu kiam mulai yang paling ringkas ya. Aa, sebelum subuh tu kita buat solat hajat apa semua ya. Lepas tu kita pun mandi, ya? kita makan, sarapan dan yang pentingnya tidur tadi tu. Tidur pada waktu malam. Sebab so, malam memang dicipta untuk kita berehat, untuk kita tidur. Ya, untuk kita tidur insyaAllah ya. Tidur itu perlulah cukup supaya kita segar untuk menjawab peperiksaan pada. Kalau kita rasa kita tak cukup tidur pastinya pada dalam dewan peperiksaan itu dalam setengah jam itu mulalah eh. Mulalah kita lentuk, kita tertidur ya, eh, tertidur. Bila tertidur ni apa jadi? Pengawas peperiksaan tu kejutkan. Eh ada setengah jam lagi ni. Awak tak buat apa-apa. Apa jadi pada calon-calon? Ha, pada anak-anak Akan menjadi gelabah lah ha, isilah, isilah mudahnya jadi gelabah lah kan Oh itu tak buat, ini tak buat Kesudahannya uh, Apa ni? Kesudahannya uh, Kertas jawapan itu tak sempurna Untuk kita hantar ya Untuk kita hantar Jadi Anak-anak sekalian pastikan ya Pastikan kita Kita tidur dengan cukup ya Untuk menghadapi peperiksaan. Dan satu lagi Dan satu lagi kita perlulah berfikiran positif. Ini yang paling penting. Kita mesti berfikiran positif. Eh, ha, ni saya nak menyanyilah sikit eh. Jika kau fikirkan kau boleh, kau hampir boleh melakukan. Jika kau fikirkan ragu-ragu, usahamu tidak menentu. Engkaulah apa kau fikirkan, terkandung dalam pemikiran hmm. kau fikir boleh melakukan fikirkan boleh ah ha, ini lagu propaganda tahun 1992 ya eh? cikgu orang <laughs> ada waktu tu dah dah saya membesar dengan lagu ni ah <laughs> ya kita aa, memang di mana-mana pun ya Ah, ha, inilah lagu propaganda tahun 1992 waktu tu Malaysia final eh? Piala Thomas ya jadi kita hayati lagu-lagu ini supaya kita sentiasa bersemangat dan berfikiran positif untuk menjawab peperiksaan ya. Insyaallah, jadi itulah ya serba sedikit yang saya kupas supaya anak-anak boleh aa, kata orang tu aa, bersedia dari segi mental ya, mental untuk menduduki peperiksaan insyaallah ya. Jadi saya serahkan sekali kepada aa, moderator kita pada pagi ini. Terima kasih atas penerangan yang panjang lebar oleh cikgu Ironizam antara yang sidang penonton perlu perlu ikuti iaitu seperti menjaga pemakanan memastikan alat tulis itu lengkap berusaha sebaik baik mungkin tidur mestilah berkualiti dan mestilah berfikiran yang positif seperti lagu jika kau fikirkan kau boleh itu salah hmm. satu propaganda untuk berfikiran positif. Baiklah, situasi pandemik ini sudah tentu merubah gaya hidup kita sekaligus mengubah tingkah laku dan tabiat murid. Untuk mengulas isu ini, dipersilakan panel kedua iaitu Cikgu Noraini binti Ahmad. Dipersilakan. Uh, terima kasih diucapkan kepada puan moderator sahabat saya daripada SMK Rawang ataupun Semeka eh uh, sebenarnya a uh, Semekar ni dekat dengan rumah saya uh, tapi saya tak bekerja dekat sini okey uh, yang saya kasihi uh, ahli panel kita uh, cikgu Khairun Nizam daripada SMK Bagan Terap uh, tuan haji Khairul Anwar a uh, bin Haji Awang PPM kita yang turut uh, menjadi panel pada hari ini Alhamdulillah uh, pertama sekali saya ucapkan Jutaan terima kasih kepada MGK Selangor uh, Sebab dalam pentas hari ini Sayalah yang paling muda sebenarnya Baru 8 tahun sahaja berkhidmat uh, Dan baru 4 tahun di negeri Selangor Jadi rasa gugup tu pasti adalah. ha berada dengan orang-orang hebat ni eh. bila dengar cikgu Cairo anaknya dah umur uh, 18 tahun eh tapi masih berada di Tingkatan lima rasa ya Allah kan jauh lagi perjalanan perkhidmatan kita ni okey balik kepada uh, soalan yang diajukan oleh uh, puan moderator saya ingin mengambil uh, satu sisi uh, dalam isu pandemik ini uh, kita semua melihat bahawa apabila isu pandemik ini uh, mula uh, datang sekarang kita sudah berada di gelombang ketiga isu pdpr di rumah ini antaranya ialah isu gadget eh isu gadget begitu banyak uh, isu tentang gadget yang kedua adalah tentang isu uh, masalah Uh, kehidupan murid kita. Uh, saya yakin dan pasti uh, kebanyakan sekolah memang uh, kita mengadakan uh, bantuan khas. Uh, saya melihat banyak sekolah mengadakan bantuan khas memberi makanan dan sebagainya pada ketika pandemik bermula ataupun PKP bermula pada tahun lepas uh, sekitar April, uh, March begitu. Dan pada ketika ini saya juga difahamkan ramai anak-anak murid kita yang calon SPM 2020 telah mula untuk Uh, mengambil pendekatan uh, membuat kerja secara sambilan, eh, antara yang terkenal adalah uh, grab food, eh, dan juga food Panda. Antara sebabnya kenapa adalah kerana situasi kewangan keluarga yang Uh, kurang memuaskan eh. kebanyakan uh, ibu bapa yang bekerja secara kontrak ataupun harian berhadapan dengan kehilangan kerja kemudian ada yang uh, terpaksa dipotong allowance dan sebagainya uh, sehingga menyebabkan anak-anak murid kita ini uh, terpaksa mengambil uh, satu pilihan iaitu membantu keluarga. Okey dan uh, saya ingin menyatakan bahawa situasi ini bukan tidak bagus uh, maksudnya situasi ini uh, situasi wabak ini sebenarnya sedang melatih anda menjadi orang yang sangat kuat uh, kerana apa? Tidak semua orang berhadapan dengan isu-isu uh, yang sedang anda alami. Isu kewangan, kemudian dah ada gadget, ada masalah internet, dah ada masalah internet, ada masalah data dan sebagainya. Isu-isu sebegini -isu sebenarnya uh, satu ujian dan ujian itu sebenarnya menjadikan uh, kita ini sebagai orang yang uh, semakin kuat. Uh, sebab itu kalau kita tengok uh, yang apa kita kata batu permata, batu permata tidak tidak akan terhasil dengan tekanan yang rendah. Batu permata akan terhasil dengan tekanan yang tinggi. Dan apabila anda berjaya untuk menghadapi situasi pandemik ini dengan uh, kuat tabah dalam keadaan anda perlu bekerja dalam keadaan anda perlu belajar, saya yakin. Uh, situasi dan sikap ini akan menjadikan anda uh, individu ataupun seseorang pada masa akan datang uh, Itu yang pertama lah tentang uh, kesusahan kehidupan Yang kedua, pandemik ini juga sebenarnya mengubah uh, jam biologi uh, Mengapa saya kata macam tu? Kalau selalunya a uh, PDPR cikgu-cikgu pada pukul 8 pagi selalu muridnya memang dua orang, tiga orang. Uh, kan, petang baru ramai. Kenapa berlaku isu begini? Kerana jam biologi murid itu telah berubah. Apa maksud jam biologi? Waktu dia tidur, waktu dia makan semuanya berubah. Kenapa berubah? Kerana mereka yang berkemampuan ada masa untuk melayari internet dengan lebih dan ada yang uh, mula uh, mula menjadi pemain uh, e-sport. Uh, ataupun uh, cikgu saya dah nak mula jadi uh, media social influencer uh, Jadi mereka banyak uh, menghabiskan masa dengan uh, gadget uh, internet dan sebagainya Maka akan berubah jam biologi Sebab itu tadi apa yang dikatakan oleh cikgu Khairul Nizam uh, Berbaki beberapa hari ini Maka anda perlu untuk mengatur jam biologi hidup anda Jam biologi badan anda perlu tidur awal dan bangun awal uh, it's kerana kalau anda tak latih kita bimbang pada hari peperiksaan menjelang uh, apabila anda masih tidak bersedia uh, untuk uh, bangun awal dan tidur awal itu yang kedua. Kemudian uh, yang ketiga sebenarnya apabila kita uh, melihat berlakunya pandemik ini uh, kita mula melihat ramai orang yang Uh, mula mencari ha mula mencari individu yang kurang berkemampuan untuk uh, membantu dan sebagainya sebenarnya memang ini adalah perkara yang bagus kenapa kerana, apa? kerana uh, dalam bidang kerjaya kita bukan hanya perlukan kemahiran tetapi kita perlukan insan uh, dan insan ini uh, semakin kurang eh uh, sebab apa uh, insan ini kita perlu ada nilai common sense yang tinggi Uh, mungkin kita tak bagi banyak kita kita bagi uh, beras kita bagi telur hanya untuk membantu uh, jiran tetangga dan saya nampak ada gerakan-gerakan daripada NGO anak-anak murid sendiri uh, malah anak-anak muda uh, Uh, dan sebagainya mereka mula untuk uh, membantu sahabat-sahabat uh, mereka. Uh, mungkin dia tak anak-anak uh, murid uh, SPM, STPM ni dia tak bantulah dari segi duit. Uh, mungkin dia cakap ah, tak apa kau datang je rumah aku. Rumah aku ada wifi. Uh, kita boleh belajar sama-sama. So itu adalah antara uh, tabiat atau kehidupan uh, ataupun tingkah laku sikap yang sebenarnya uh, dibawa oleh arus pandemik ini. Sebab itu saya melihat ia merubah corak uh, murid-murid kita. Dan yang ketiga sebenarnya ada satu kajian daripada Manulife Insurance eh, terhadap 300 um, uh, pemegang polisi eh uh, dan saya rasa ini pun uh, berlaku juga kepada murid kita dia menyatakan bahawa 49% daripada pemegang polisi <coughs> mula untuk um, memperbaiki uh, tahap kesihatan uh, dan memang pun uh, kita semua semakin orang kata apa cuba untuk uh, mencari ruang untuk uh, cergas uh, dan yang kedua kita juga uh, cakna terhadap kebersihan diri sebab tu kalau kita lihat uh, memang ramai eh anak-anak uh, murid kita uh, kita nasihatkan uh, okey kita nasihatkan uh, kalau stres keluar dan begitu untuk calon SPM dan STPM uh, yang akan uh, Uh, exam, uh, pada hari peperiksaan, uh, pada petang hari, uh, ambil masa sedikit masa lah, ok sedikit masa dalam uh, 10 minit, 20 minit untuk anda membuat aktiviti regangan ataupun senangan, senaman ringan kerana ini sebenarnya akan membantu menstabilkan emosi stres uh, yang anda hadapi uh, semasa peperiksaan dan yang paling penting adalah uh, peperiksaan itu bukan pengakhiran tapi ia satu permulaan dan pada saya kejayaan uh, setiap murid itu tidak pernah sama kerana apa prinsip saya mudah Ke, kejayaan itu diukur di badan sendiri bukan diukur di badan orang lain kalau masa peperiksaan percubaan eh uh, ada juga kita tak sempat percubaan kan uh, uh, kita mungkin tak lulus semua paper tak lulus semua kertas tetapi uh, pada hari peperiksaan keputusan sebenar kita lulus kertas-kertas uh, uh, tersebut pada saya itu adalah satu kejayaan yang besar untuk diri kita tak perlu melihat kejayaan kita sebagai kejayaan orang lain. Uh, itu saja yang saya nak ulas tentang perubahan apa implikasi tabiat dan sikap. Terima kasih kepada uh, uh, Puan, uh, terima kasih kepada MGK yang menjemput saya dan saya kembali kepada Puan Moderator. Terima kasih di atas ulasan yang panjang lebar oleh Cikgu Nur tentang maksud merubah gaya tabiat hidup anda sebagai murid. Seterusnya, anda pernah mengalami stres? Stres memang tidak dapat pun dielakkan. Walau bagaimanapun, pasti ada tips untuk menyelesaikan masalah stres. Dengan itu, saya beralih sekali lagi kepada Cikgu Khairul Nizam untuk menerangkan dan memberi beberapa tips untuk mengurangkan stres. Dipersilakan. Uh, terima kasih kepada Puan Moderator. Uh ah nampaknya saya sebenarnya didampingi dengan uh, apa orang-orang uh, hebat sebenarnya ya. Puan Nuraini pun nampaknya uh, petah uh, berkata-kata insyaallah ya. Saya rasa ni memang orang hebatlah ni ya. Uh, baik uh, berkenaan dengan uh, kata orang tu pastinya ya pastinya dalam keadaan sekarang ini anak-anak yang menduduki yang akan menduduki peperiksaan SPM, STP, STAM dan juga apa-apa juga peperiksaan lah ya peperiksaan bahasa antarabangsa. Uh, memang saya pasti, saya pasti anak-anak ini sebenarnya dalam jiwa mereka itu sebenarnya secara walaupun sedikit ada kegusaran dalam hati mereka ya, terutama sebenarnya bila peperiksaan ini dalam norma yang baru. Nah, dalam norma yang baru, uh, kalau dulu uh, kata orang tu bila Anak-anak tu tengok dewan peperiksaan sendiri pun dirasa dah terkejut dah. Eh? Dalam keadaan jarak yang sebenarnya bagi bagi saya memang agak luar biasa lah. Kalau dulu kita susun dalam keadaan 1 meter, sekarang ni kita bawa 1.5 ke 2 meter. Eh? Kalau dulu satu dewan boleh muat 90 orang, tapi sekarang ni tak boleh. Eh? Kena tambah lagi dewan peperiksaan, eh? bilik peperiksaan. Pastinya, pastinya uh, kata orang itu memberikan kegusaran kepada anak-anak uh, ini. Uh, yeah, Pastinya lah ya. Yeah. Jadi uh, sebenarnya kalau kita lihat anak-anak ini sebenarnya saya pasti 90% daripada mereka mereka dah buat membuat persediaan dari awal lagi. Walaupun kata orang tu waktu mereka bersemuka dengan guru-guru uh, mereka ni agak, agak terhad lah untuk tahun 2020 hingga ke tahun 2021 ni. Aa, kalau ingatkan kan daripada 20 Januari tadi sehingga kepada 14 hari bulan apa ini, pada hari Jumaat ni boleh bersemuka tetapi rupanya kita tamat pada 9 Februari tu kan jadi aa, itu pun menyedukkan alamak kata dah berhenti aa, dah tak boleh bersemuka dengan cikgu aa, maksudnya apa maksudnya mereka pun rasa alamak kata. Aa, dia adalah rasa rasa stres ya tapi insyaallah ya anak-anak ni sebenarnya kalau saya lihat mereka, kita tanya kepada mereka Uh, pastinya mereka kata, insyaAllah cikgu kita. Tapi dalam hatinya ya sebab saya pun ada ya minta rakan bantuan rakan saya. Kita cuba kita semak anak-anak ini. Bagaimana tahap stres mereka ya. Alhamdulillah kita dapatlah apa yang kita buat tu kita kita cuba uh, membantu anak-anak ini dari segi yang kita boleh bantulah di di di, di peringkat sekolah. Okey. Uh, saya percaya dalam uh, live kita pada hari ini mungkin ada ibu atau ayah ya eh? atau ibu atau ayah yang ada menonton uh, live kita pada hari ini ya eh? kepada mak ayah yang ada di hadapan kami ini ya eh? beri sokongan kepada anak-anak beri sokongan kepada anak-anak ya -anak, eh? untuk mereka hantar mereka ya eh? ha, ni kita kita kata orang tu anak-anak kita ni sedang berjuang sebenarnya ya eh, tuan-tuan anak-anak kita sedang berjuang ah ha, bukanlah dia berjuang di medan perang tapi sebenarnya mereka ini uh, tuan-tuan Bukan sahaja berjuang untuk uh, lulus peperiksaan Tetapi mereka juga berjuang sebenarnya Melawan pandemik COVID-19 ni eh? Kita mesti ya anak -anak, Ibu bapa penjaga sekalian Yang ada di hadapan kami ni Beri sokongan kepada anak-anak ini Untuk teruskan ha, Kerana kalau kita berikan Sokongan kepada anak-anak ini Sekurang-kurang mereka ada sekurang Hilanglah rasa kegusaran mereka Untuk menduduki peperiksaan ni sokongan ibu bapa ataupun keluarga itu cukup penting cukup penting eh tolonglah ya eh? tolonglah mak ayah ya eh? mak ayah penjaga anak-anak eh? kita ini berilah sokongan kepada anak-anak ini untuk menduduki peperiksaan sebab tidak ada siapa lagi yang kita harapkan ya eh? mestilah anak-anak kita itu yang kita hantar ke dewan peperiksaan hari mula-mula itu penting sekali hari mula-mula uh, mereka menduduki peperiksaan tu mak ayah ya eh? itu penting sekali kalau hari tu hari bekerja minta izin. Ha, minta izin kepada uh, kata orang tu uh, ketua kita uh, ketua jabatan kita pun minta izin untuk hadir lewat sedikit untuk menghantar anak-anak ini ha, walaupun kita dah tak sekarang ni banyak SOP-nya kita tak bolehlah hantar sampai ke Dewan Perperiksaan. Sekurang-kurangnya kita lihat anak kita tu menuju ke Dewan Perperiksaan. Ha ya. Yeah sekurang-kurangnya anak-anak ni dia orang oh, mak ayah aku ada memberi sokongan kepada kita eh sekurang-kurangnya insya-Allah mereka lebih tenang untuk menjawab apa-apa pe -pe peperiksaan okey tadi tak tanya tips kan <laughs> tadi tanya tips ya eh? okey saya nak bagilah aa, apa yang yang kata orang tu baga bagaimana macam mana kita nak menangani stres kita ya yang pertama aa, kita kena lakukan pernafasan ya pernafasan secara teratur ya eh? jangan jangan kata orang tu bernafas bernafas kita kita sedut kita lepas ya ha, macam, macam macam lah ya, ya. tarik nafas ha. ada kiraannya 1 2 3 4 ya lepas tu tahan nafas lepas tu lepaskan dalam kiraan 4 4 4 ha, jadi jadi kita kita gunakan uh, apa pernafasan kita itu untuk lebih kepada untuk menenangkan diri anak-anak Weh, stres bang kalau nak pixa ni eh semuanya ada pengalaman nak nak periksa ni eh. Saya dulu kalau duduk asrama, saya dulu zaman zaman nakal jugalah eh, duduk asrama. Nak release tension, saya tak baca buku waktu petang lepas asar saya pergi main bola. <laughs> kita kita nak nak keterang tu nak release, kita tak nak stres sangat. Ha, jadi itu yang yang penting ya. Eh. Baik. Yang kedua, luahkan emosi secara positif. Ha, tadi kalau nak menyanyi lagu fikirkan boleh tu boleh. Nyanyilah lagi fikirkan boleh tu eh sambil main badminton petang-petang ke eh? main bola ha, tapi janganlah sampai mencederakan diri pula eh ha, kita kena kena luahkan perasaan ataupun perkataan-perkataan yang positif sahaja dalam diri kita ya eh? ha, eh? kita set dalam minda kita aku boleh lulus dengan cemerlang dalam peperiksaan SPM STP ataupun peperiksaan-peperiksaan yang lain ha, itu yang penting luahkan emosi kepada diri kita sendiri ya. Luahkan emosi yang positif daripada diri kita sendiri ya. Apa tu kata orang tu? Dengan kata-kata yang positif ya. Kata-kata pada diri. Aku boleh, aku boleh, aku boleh, aku pasti boleh. Aku pasti boleh untuk cemerlang. Walaupun sebenarnya kadang-kadang tu peperiksaan tu contohnya. Anak-anak kita ni apa ni? Anak-anak pelajar kita sukar nak lulus. Itu mata pelajarannya agak sukar ya macam matematik tambahan ya eh uh, ya, sukar tapi kita kena uh, fikirkan aku insyaallah aku boleh buat aku boleh buat aku boleh buat pastinya insyaallah uh, apa kata orang tu anak-anak uh, ni pasti boleh buat ya lepas tu seterusnya apa lagi apa lagi ya? Uh, kita nak tenangkan diri kita strategi untuk menenangkan diri kita ni kita tengoklah ah ha, uh, perkara-perkara yang indah ya perkara-perkara yang indah ya tengok yang boleh a uh, macam kita beriadah ya kita apa kata orang tu uh, melihat pokok-pokok uh, yang hijau ya untuk kita lebih rasa tenang tengok air tengok air-air yang mengalir ni ya eh? sebab saya cakap dengan tuan pengetua saya dewan Perperiksaan kita elemen air ni kena ada eh? Aduh, AKP bersihkan kolam ya. Bersihkan kolam apa? Kolam ikan tu ha. betulkan betulkan air pancut apa semua nak nak tengok ha. air tu mengalir di tepi dewan peperiksaan supaya anak-anak kita yang yang akan menduduki peperiksaan ni lebih tenang. Sebab elemen air ni memang penting lah ya. Okey. Lepas tu satu lagi kalau kita rasa ha, mak ayah tadi ni selain daripada memberi sokongan ya, memberi sokongan pas, sentiasa doa kepada anak-anak kita ni doa kepada anak-anak kita supaya mereka lebih tenang ya lebih tenang dalam menduduki dan menjawab uh, peperiksaan insyaallah ya jadi kepada anak-anak uh, kata orang tu uh, siapa tak takut periksa? saya pun takut ya eh? saya pun takut tapi kita boleh uh, riliskan kita punya stres kita dengan perkara-perkara yang lebih lebih positif doa pada diri pastikan kita boleh pastikan kita boleh insyaallah ya yeah. pada anak-anak yang ada di hadapan saya insyaallah pastikan kamu lebih lebih berjaya insyaallah ya yeah. itu saja saya pulangkan kepada uh, apa pada puan moderator insyaallah baik terima kasih cikgu Khairul Nizam di atas penerangan beberapa tips mengenai stres tadi Adakah anak-anak tulis semua Contoh antara yang dibagi tahu oleh cikgu kan iaitu lakukan teknik pernafasan yang betul. Kedua, luahkan emosi anda di tempat yang betul. Seterusnya, pandanglah mata anda kepada benda-benda semula jadi. Contoh, air, tanam tanaman, pokok-pokok dan sebagainya. Baiklah, untuk berjaya pada masa akan datang, murid-murid perlulah mempunyai nilai tambah dalam kehidupan. Apakah itu nilai tambah? Untuk berbicara mengenai nilai tambah ini, dipersilakan sekali lagi panel kedua iaitu Cikgu Nuraini binti Ahmad. Dipersilakan. Terima kasih kepada Puan Moderator. Okey. Um... Kerana uh, tajuk ini adalah motivasi perdana Maka saya suka untuk uh, membawa satu sisi Iaitu sisi kerjaya pada masa akan datang kepada uh, calon SPM dan STPM Kerana uh, setelah mereka habis peperiksaan uh, Pasti ada yang bercita-cita ingin bekerja dan sebagainya uh, Untuk murid uh, lelaki mungkin uh, orang kata bila dah ada lesen ni uh, Kebanyakannya nak jadi rider lah ek ya, kerana menjadi rider ni uh, waktu kerjanya uh, fleksibel freelance ya anda buat anda dapat uh, a okay. uh, tapi bagi murid perempuan pula macam mana eh uh, murid perempuan ni kadang-kadang ada yang cakap dengan saya cikgu saya nak pergi kerja tapi bapa saya kata tak payahlah uh, mak saya kata tak payahlah bahaya dan sebagainya baiklah Uh, sebenarnya saya nak bagi satu view eh ataupun uh, satu pandangan sisi kepada murid-murid uh, dan juga ibu bapa yang sedang menonton bagaimana sebenarnya negara kita sedang ke arah revolusi 4.0 kita akan uh, um, mula untuk mengenali dengan uh, kita sudah pun mendengar tentang bagaimana artificial intelligence ataupun AI yang sudah mula mengambil alih kerja-kerja orang uh, dan juga manusia. Dan perkara ini sebenarnya sangat membimbangkan sekiranya uh, murid kita masih berada di tahap biasa. Pada saya uh, selepas SPM dan STPM itu adalah masa emas masa emas yang perlu untuk kita isi dengan nilai-nilai tambah yang sangat penting. Uh, sebab itu apabila saya membaca tentang uh, uh, forum eh uh, kajian daripada World Economic Forum menyatakan bahawa ciri-ciri pekerja pada masa akan datang yang akan uh, mampu untuk bersaing dalam uh, industri revolusi 4.0 ini pertama adalah ciri eh, menyelesaikan masalah yang rumit Uh, jadi bila kita tengok anak-anak kita ni kadang-kadang kita pun rasa nak marah sebab apa? Sebab dia kan kadang-kadang menyelesaikan isu yang senang pun dia tak boleh. Uh, jadi itulah masa-masa uh, kita isi dengan menyelesaikan masalah yang rumit ni bagaimana dengan uh, kaedahnya? Uh, contohlah eh mungkin uh, kita boleh um, orang kata bagi uh, satu situasi ataupun dekat rumah ada aa um, Uh, satu telefon yang rosak. Okey cakap uh, kakak atau adik uh, cuba tengok uh, tutorial video. Uh, macam mana ni ada masalah apa. Uh, Okey sebenarnya uh, pada saya pada ketika ini jugalah masa yang sangat sesuai untuk kita melihat potensi bakat kecendungan dalam diri anak-anak sebab masa ketika itu mereka uh, masih lagi tertunggu untuk masuk dan juga uh, ke peringkat pengajar tinggi dan juga uh, keputusan dan pada ketika itu paling sesuai sekiranya kita uh, memberi ruang kepada anak-anak untuk belajar. Pertama yang saya nampak uh, kemahiran yang perlu untuk dikuasai adalah uh, dari segi aplikasi IT Uh, sebab kita tahu eh dunia hari ini apabila kita PDPR secara atas talian eh hari ini kita uh, dulu kita tak pernah dengar streamiat kan uh, ber, orang kata beratas talian daripada rumah masing-masing. Uh, dulu nak buat forum kan kumpulkan satu tempat tapi hari ini uh, di mana saja anda berada kita boleh uh, untuk buat aktiviti sebegini. Sebab itu saya nampak eh uh, penggunaan uh, aplikasi IT ini apa-apa uh, software itulah masanya okey latih diri untuk menguasai aplikasi in, uh, ataupun software internet okey uh, yang kedua kuasai uh, Microsoft Excel PowerPoint kita mungkin rasa um, orang kata apa gelaklah dengan perkara ini tapi memang ada murid kita yang dia tidak menguasai um, Penggunaan software-software sebegini sebab pada masa akan datang ini antara keperluan-keperluan yang memang sangat penting yang menjadi satu nilai tambah kepada uh, seseorang individu yang ketiga adalah dari segi pembikinan video, eh. video kita buat video sebab uh, kita sudah melihat nih eh, uh, untuk mendapatkan peluang ataupun tempat di IPT kita sudah ke arah uh, video resume. Uh, dan juga infografik resume. Jadi itu antara yang perlu untuk dipraktikkan. Sebab kemahiran ni bila kita bercakap tentang kemahiran, ia bukan dapatlah masa satu hari. Seperti ROM yang tak dibina dalam satu hari. Uh, Okey. So uh, itu kemahiran dari segi bidang IT. Kedua adalah kemahiran bahasa. Bukan kemahiran bahasa ni bukanlah kita nak uh, boleh tahu sepuluh bahasa. Sebenarnya aa uh, baik juga ada anak-anak uh, perempuan kan cikgu saya suka sangat Korea sampai saya kan uh, bahasa Korea tu semua saya tahu pada saya uh, saya melihat itu ada satu sisi yang sangat baik kerana nilai tambah dari segi bahasa okey yang kedua adalah dari segi uh, penguasaan uh, dari aspek bahasa penguasaan bahasa Inggeris Bila kita cakap pasal bahasa Inggeris misalnya anak-anak selalu cakap cikgu saya takut cakap bahasa Inggeris sebenarnya bahasa Inggeris ni macam kita tahu eh kemahirannya berbeza ada orang boleh bertutur dengan baik tapi tak boleh bercakap Uh, maaf boleh bertutur dengan baik Tapi tak boleh menulis dengan baik So itu ada yang berbeza Pada saya inilah masa untuk anak-anak Mula untuk uh, banyakkan membaca artikel Banyakkan uh, mendengar lagu bahasa Inggeris Supaya kemahiran dalam uh, memahami artikel Atau membaca dalam bahasa Inggeris ni dipertingkatkan Kerana dia peringkat IPT nanti Tak kisahlah IPTA atau IPTS Kursus dalam bidang apa sekalipun Rujukannya dalam bahasa Inggeris Jadi ada pelajar yang apabila sudah masuk IPT dia merasakan bahawa cikgu saya tak bolehlah uh, sambung belajar lagi. Kenapa? Sebab semua dalam bahasa Inggeris. Saya ni lemah bahasa Inggeris. Uh, jadi kita tak nak jadikan ketakutan itu sebagai penghalang kepada kejayaan. Sebab kejayaan selalunya ada di seberang rasa takut. Jadi untuk berjaya anda kena menyeberangi rasa takut itu barulah anda mencapai kejayaan. Okay, so it yang kedua adalah kemahiran berbahasa Inggeris dan uh, yang ketiga pada saya adalah. Uh, kemahiran inter, interpersonal. Okey, interpersonal. Maksudnya dari segi bagaimana kita bercakap, uh, uh, bagaimana kita uh, bermuamalah eh uh, dengan orang yang lebih dewasa. Sebab saya melihat bahawa anak-anak kita ini kadang-kadang mereka tidak tahu untuk membezakan uh, siapa kawan, bercakap dengan kawan macam mana, bercakap dengan ibu bapa macam mana, bercakap dengan guru bagaimana. Jadi perkara-perkara ini uh, mereka boleh belajar ok mereka boleh belajar ada banyak sangat kelas-kelas uh, secara atas talian secara percuma kepada mereka sebenarnya dan cuma sebab sebagai ibu bapa uh, perlu untuk memberikan maklumat informasi yang betul kepada mereka ah ha, itu kemudian juga saya juga melihat bahawa sebenarnya antara kemahiran-kemahiran yang uh, orang kata bolehlah untuk dipelajari dan saya merasakan bahawa kemahiran-kemahiran ini akan menjadi satu nilai tambah yang besar kepada uh, diri. Ah uh, contohnya seperti kemahiran bercucuk tanam. Ah uh, kita nampak eh kelakarnya bercucuk tanam. Ya betul. Tetapi apabila ber, uh, kita tengok situasi pandemik, apabila berlaku PKP, ah uh, kita ber, berhadapan dengan satu isu di mana uh, kita kekurangan bahan mentah misalnya. Jadi apabila anak-anak dah mula untuk ada kemahiran mencukup tanam, setidak-tidaknya uh, apabila mereka sudah meningkat dewasa, kemahiran itu menjadi satu kemahiran untuk digunakan dalam kehidupan. Uh, kemudian saya juga melihat bahawa kemahiran-kemahiran uh, yang Uh, Relevan untuk dipelajari uh, dalam meningkatkan nilai tambah dalam diri uh, seperti kemahiran uh, mengunti rambut, uh, kemahiran membaiki motosikal, membaiki telefon, uh, membaiki komputer riba dan sebagainya kerana kemahiran-kemahiran ini adalah kemahiran yang perlu dibayar boleh orang lain pada ketika satu ketika nanti andai anak-anak ini um orang kata mungkin uh, dia ingin menambah pendapatan maka mereka boleh menggunakan kemahiran-kemahiran ini uh, kerana perkhidmatan yang mereka tawarkan tidak semua dikuasai oleh orang lain sebab tu pada saya saya selalu bercakap kepada anak murid saya bahawa jangan hanya tumpu untuk dapat straight A jangan hanya tumpu untuk dapat cemerlang dalam semua subjek kerana pada masa akan datang anda bukan hanya dinilai dari segi akademik tetapi anda juga akan dinilai dari segi uh, adab anda dan juga kemahiran yang ada pada anda. Yang itu akan membawa anda pergi lebih jauh memberikan bentuk yang berbeza ataupun pandangan yang berbeza orang lain kepada anda dan anda akan lebih uh, kita dalam masa ini kita panggil shine berbanding dengan orang lain. Sebab itulah apabila bercakap tentang nilai tambah, pada saya pada ketika habis SPM dan STPM, itu adalah masa emas untuk anak-anak ini uh, menambah kemahiran-kemahiran yang sebenarnya yang akan menjadi nilai tambah juga dalam kehidupan mereka. Oleh sebab itulah uh, pada saya kita perlu sebagai ibu bapa kita perlu untuk membantu anak-anak kita untuk uh, Uh, melatih mereka eh. Sebab kalau kita tengok anak-anak hari ini mereka ini tak tahan panas kan. Uh, Cikgu cepatlah buka kipas panas kan. Uh, Cikgu uh, saya tak tahulah nak buat macam mana. Uh, saya nampak di situ ada ada beberapa uh, isu yang perlu untuk kita selesaikan. Uh, di peringkat sekolah kami sebagai guru kami telah cuba. Jadi di peringkat uh, keluarga ibu bapa harus untuk memberi ruang dan peluang kepada anak-anak. Sebab kita lihat anak-anak hari ini mereka kurang pendedahan uh, dengan uh, orang kata aktiviti-aktiviti um, luar contohnya kan. Dulu masa kita zaman sekolah banyak aktiviti luar uh, dan sebagainya jadi kita selalu pergi camping. Dari situ dia sebenarnya membina jati diri. Uh, menjadikan kita siapa hari ini. Uh, dan anak-anak kita hari ini perlu diberi ruang dan peluang. Pada saya kalau ada anak kita kita nampak minat membaiki telefon misalnya. Uh, Berbincanglah dengan uh, kedai telefon berdekatan dengan rumah kita, bawa anak kita pergi situ. Uh, kita bayar gaji anak kita, bukan majikan bayar gaji. Kita bayar gaji, tetapi anak kita akan dapat ilmu. Percayalah bahawa nilai ilmu yang anak kita peroleh itu akan menjadi satu nilai tambah dan akan menjadikan dia orang yang uh, lebih berbanding orang lain. Uh, itu itu yang saya saya nampak bahawa uh, kita boleh beri ruang itu kepada anak-anak kita. Itu yang saya kata bahawa ini adalah masa emas. Dan uh, saya nak respon sikit uh, tentang apa yang Cikgu Kai cakap uh, betul uh, kita kena menjaga kita punya uh, tekanan uh, dan stres a uh, kita dan yang paling penting apa yang perlu untuk uh, kita sentiasa ingat bahawa bila kita berada dalam uh, dewan peperiksaan kita jangan mudah teremosi dengan sahabat-sahabat uh, kita ada anak-anak ni eh dia teremosi contohnya eh uh, ini mungkin saya nak sentuhlah di luar di persoalan tu tapi saya nak sentuh juga uh, tentang Cikgu, uh, kenapa kawan saya di sebelah dia selalu angkat tangan minta kertas lebih. Uh, jadi uh, dia teremosi kan cikgu. Oh, dia, dia jawab apa ni cikgu? Kenapa dia asyik minta kertas? Uh, Okey jadi uh, saya nasihatkan anak-anak jangan emosi. InsyaAllah yakin. Yakin bahawa apa yang anda jawab itu sudah yang terbaik dan pada saya peperiksaan bukan bermula pada dua puluh dua. Peperiksaan telah bermula sejak anda masuk tingkatan lima pada tahun dua ribu dua puluh. Pada ketika itu sebenarnya apa segala usaha, segala apa yang anda lakukan, segala apa yang anda buat, semuanya adalah akan membuahkan hasil. Tetapi apapun uh, pada saya jangan melihat uh, keputusan itu sebagai hasil perjuangan anda, tetapi lihatlah uh, keputusan itu sebagai satu proses untuk anda berjaya, satu proses untuk anda menjadi lebih baik dan sebenarnya peperiksaan itu adalah satu proses untuk anda memahami bahawa sebenarnya apa yang kita lalui dalam kehidupan kita ini semuanya adalah bentuk peperiksaan seperti mana kita di dunia ini juga kita sedang setiap hari cabaran dugaan itu adalah peperiksaan untuk kita pandemik covid-19 ini juga sebenarnya peperiksaan untuk kita sebenarnya yang kita tak sedar Okey uh, itu uh, saya nampak uh, itu sajalah uh, yang saya nak kupas tentang uh, kemahiran dan juga tentang um, uh, uh, tentang uh, emosi tetapi apa pun satu lagi saya nak tambah sebelum saya uh, lepaskan kepada moderator uh, tentang anak-anak uh, tolonglah jangan uh, ber orang kata apa eh, uh, berbincang eh selepas habis peperiksaan terutama kalau peperiksaan tu ada dua kertas tolong jangan berbincang sebab kadang-kadang uh, bila kita berbincang ni ala kita dah dah betul kertas satu kita padam eh padam lepas tu uh, kita tukar pula kepada uh, yang lain bila kita berbincang kawan kita beritahu eh betul lah eh uh, kenapa kau tukar B uh, jadi pada ketika itu Sebenarnya dia mengganggu kita punya emosi dan perkara ini sangat tidak sesuai eh uh, uh, apa yang berlaku sebenarnya akan mengganggu rentak kita punya uh, emosi dan juga motivasi kita. Jadi dua pesanan itulah uh, yang perlu untuk dipegang dan uh, antara kemahiran-kemahiran yang saya kongsi boleh juga anda ceburi uh, dan insya-Allah uh, okay semoga anda semua berjaya. Saya serahkan kepada puan moderator. Saya selalu buat Insya tu, yang angkat tangan sebelum Jawab <laughs> okay, okay. Terima kasih Kedua-dua ahli panel Sekarang saya harap Sidang pendengar dan Sidang penonton memahami apa Itu maksud nilai tambah Nilai tambah yang dihuraikan Oleh cikgu nak ini tadi, lebih kepada Mengenai kemahiran Sosial dan juga Kemahiran manipulatif Baiklah bagi merancakkan lagi program motivasi perdana kita pada hari ini, mari kita dengarkan pesanan daripada Encik Khairul Anwar iaitu Ketua Penolong Pengarah Hal Ehwal Murid di JPN Selangor. Dipersilakan Encik Khairul Anwar bin Haji Awal. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, saudari pengerusi ataupun moderator ya uh, cikgu Saleha Saleh sahabat saya yang nama dia sama Khairul Roniza ya saya Khairul Anwar bin Haji Awang dan juga cikgu Nuraini uh, Ahmad uh, seronok saya mendengar tadi teknik-teknik uh, ataupun tip-tip yang telah diberikan uh, untuk anak-anak murid yang saya percaya itu sangat bermanfaat pada semua calon SPM dan juga calon STPM yang pastinya sekarang ini sedang gairah dan sedang bergembira bagaimana untuk menghadapi hari yang sangat menyeronokkan ini. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ala alihi wa ajma'in. Wa rabbi sadri wa yasir li amri wa halul uratan min sani ya bau kauli. Lau anzalna hazal Qurana ala jabali layru atau khashi'am mutasaddi'am min khasyatillah wa tilkat amsarunat ribuha binna ila Allah yang Terima kasih kepada Majlis Guru Kaunseling Negeri Selangor yang telah uh, membawa inisiatif ini untuk memberikan sesuatu hadiah yang besar kepada anak-anak kita yang akan menghadapi uh, hari bahagia iaitu hari keberkatan. Ingin saya mengulas sedikit hari ini kalau ada gangguan sedikit nanti saya gunakan handphone harap uh, mohon maaf kita nak bercakap sikit. Saya uh, tidak bercakap untuk berbagai perkara yang berkenaan teknik-teknik atau teknik-teknik. tapi saya hanya ingin berkongsi bagaimana saya melalui pengalaman ini sehingga selepas tahun 1995. Ada beberapa tips, ada beberapa perkara yang diberikan oleh Allah kepada saya melalui pesara-pesara saya, melalui rakan-rakan saya. Tuan-tuan dan puan-puan, khususnya anak-anak kalau ada kan ibu bapa yang uh, bersama-sama pada hari ini ingin saya berkongsi. Seandainya itu amat baik, bolehlah dilaksanakan. Andai itu bersesuai dengan anak-anak, boleh diteruskan. Ingin saya memberikan sedikit penekanan semenjak tahun 1995 dengan teknik-teknik yang diberikan kepada saya, dengan taktik-taktik yang diberikan kepada saya, di mana-mana saja saya menyambung pelajaran, ah, macam nak sombong sikit ni, di situ, saya akan menjadi sekurang-kurangnya pelajar lelaki terbaik. Untuk uh, kursus uh, tambahan di uh, IB, Institut Bahasa, saya lah lelaki-lelaki seorang yang telah mendapat four plate Ha, nak dengar apa rahsia dia dekat? Di universiti, Universiti Melayu, saya juga menjadi pelajar lelaki dalam kuasa saya antara pelajar lelaki yang terbaik untuk semua eh, dalam mata pelajaran dan di Universiti Putra juga saya di antara pelajar lelaki yang dapat kedudukan tertinggi dalam ah bukan nak sombong bukan untuk membanggai diri tetapi ingin berkongsi apakah perkara-perkara itu dalam masa 10 minit kita akan cuba sharekan kita akan cuba uh, kongsikan agar anak-anak ini nanti sangat gembira bagaimana untuk menghadapi hari peperiksaan kita maklumkan kita ingin bagi tahu Peperiksaan itu sebenarnya apa? Peperiksaan ini sebenarnya satu hari yang sangat menyorok. Satu hari yang sangat mengembirakan kita kerana inilah hari yang akan diberi peluang kepada kita untuk mencungkil bakat kita. Kerana hari itulah kita akan garap segala-gala apa yang kita telah ada berbagai emosi, berbagai dapatan, berbagai ilmu kerana dalam sesuatu persembahan dia mesti mempunyai ciri-ciri yang berbagai. Kalau kita melihat sebuah filem yang baik, dia ada emosi sedih, ia ada emosi gembira, emosi suspense, emosi patriotik. Emosi-emosi ini, ilmu-ilmu ini, kemahiran-kemahiran yang telah ada pada anak-anak ini digarap. Ini yang seronoknya. Kita akan menghasilkan sesuatu yang ada dalam diri kita. Jadi jangan anggap peperiksaan ini sesuatu yang sangat menakutkan. Anggaplah ia sebagai satu hari yang gembira kerana masa itu kita akan menunjuk bakat. Kerana di dalam hati kita mesti ada satu pegangan yang baik iaitu kita bermaruah kita anak Malaysia, kita manusia yang dipilih ke bumi Allah ini mestinya dilahirkan dengan keistimewaan yang berbeza di antara satu sama lain. Inilah masanya untuk kita menunjukkan bakat kita. Inilah yang diberikan kepada kita. Jangan takut dengan pemeriksaan kerana takut itu ialah pembunuh nombor satu dalam kehidupan. Ali-ali falsafah mengatakan ramai orang yang telah mati walaupun sebenarnya dia masih hidup kerana ketakutan itu membunuh jiwa dan nalurinya. Jangan takut, hilangkan takut. Anggap dalam diri kita simpan dalam mata. Selalu sebutkan genggam tangan letak di tepi dada. Sebutkan kita bermaruah. Kita ada maruah, kita mesti tunjukkan bakat dan juga talent kita yang ada. Ingat saya dengar tadi uh, saya disebut oleh uh, Puan Noraini ya, uh, Puan, uh, Puan Noraini menyebut tentang uh, future bila selepas SPM, selepas STPM uh, mengikuti uh, di pusat pengajian tinggi yang disebut tadi. Persediaan hari ini untuk persediaan di hari, di, hari, di hadapan. Persediaan hari ini tunjukkan bakat supaya apa-apa yang kita lakukan nanti adalah diri kita. Diri kita yang sebenar. Kita ukur di situ nanti. Pengukuran itu adalah penting untuk kita bertindak jauh di masa akan datang. Kalau kita tidak mengukur, kalau kita tidak uji bagaimana kita untuk melihat siapa diri kita? Kalau kita tak kenal diri kita, maka kita tidak akan boleh pergi jauh ahli jutawan muda berkata apa dia kata kalau kita nak berjaya dengan cemerlang kalau kita nak jadi jutawan kita mesti suka dengan apa yang kita buat pertama suka dengan peperiksaan jangan anggap peperiksaan itu sebagai satu yang sangat menakutkan anggap peperiksaan itu sebagai satu hari yang penuh kebahagiaan untuk kita menonjolkan menonjokkan segala bakat yang kita ada ingat for future today for tomorrow Okay, kemudian ini yang saya nak sebut tadi. Bagaimana dengan uh, um, bisikan yang dibelikan oleh pesara-pesara saya menyebabkan perkara ini yang luar biasa ini berlaku kepada diri saya. Ini yang saya namakan teknik dan taktik. Dia ada teknik-teknik-teknik tadi yang disebutkan oleh uh, Encik Khai, uh, Puan uh, Doraini, uh, Puan... Saleha menyebutkan teknik-teknik bagaimana pernafasan di waktu pagi, petang, siang malam. Tapi saya gabungkan itu iaitu teknik dan taktik. Tekniknya ialah wajib apabila kita untuk tahu, untuk tahu kita mestilah ikhra' kita mestilah membaca. Kita mesti baca sesuatu benda yang kita nak tahu, kita mesti ambil tahu. Ambil tahu melalui pembacaan. Ya, jadi kita dah Perkara ini semua, anak-anak semua sudah laku, sudah membaca berbagai jenis buku, berbagai rujukan. Sudah dilakukan, saya percaya. Dan yang kedua juga, anak-anak sudah dengar berbagai uh, ajaran yang diajarkan di dalam kelas oleh para kaunselor yang hebat-hebat di Negeri Selangor ini. Saya sangat berbangga. Kita telah mendengar. Dua perkara itu telah dengar. Itu ialah teknik. Yang ini saya nak buat itu taktik. Taktik inilah yang anak-anak kena dengar, yang menyebabkan saya terbawa kepada satu keadaan yang saya tidak pernah fikirkan sebelum-sebelum ini. Iaitu cari emas. Ini namanya taktik. Kita cari emas. Bagaimana nak mencari emas? Kita pasti anak-anak sudah banyak belajar, sudah banyak tahu, sudah banyak faham. Ta tetapi pasti, kita sangat pasti, kita tidak boleh tahu semua 100%. Kita tidak boleh tahu keseluruhan. Pasti ada perkara-perkara yang makin lah, ragu-ragu, samar-samar ataupun kelam-kelam. Jadi anak-anak ambil pen, ambil buku kecil, simpan dalam poket, catat. Apa keraguan yang masih ada pada anak-anak untuk subjek apa? Apa ragu? Subjek ini apa keraguan? Apa keraguan? Disenaraikan segala keraguan tidak menipu diri sendiri. Jujurlah pada diri sendiri. Kita pun sendiri tahu apa yang kita telah tahu, apa yang kita belum tahu. Mana-mana yang kita masih kabur, masih kelam-kelam, masih lagi teragak-agak, masih lagi was-was, senaraikan apa nak buat selepas itu. Nombor satu, cari kawan-kawan yang seiring dengan kita, yang boleh bercakap dengan kita, yang boleh berbincang dengan kita, yang kasih dengan kita untuk sama-sama berbincang. Perkara-perkara yang kabur, yang kelam sedikit tadi itu. Kemudian, mungkin selesai. Rakan-rakan kita yang Mahi ini banyak. Cari rakan-rakan kita yang mai Mungkin selesai. Tetapi mungkin ada yang tidak selesai. Bagaimana nak selesaikan? Nombor dua, kita mencari guru-guru kita. Kerana guru-guru kita ini adalah gedung ilmu. Kazanah ilmu. Guru-guru kita ni sangat suka. Masa saya menjadi cikgu dulu kalau ada anak murid tanya, cikgu saya uh, kurang jelas cikgu. Saya sangat berbesar hati. Jadi kita pasti guru-guru di Negeri Selahut ini kalau ada anak murid, anak-anak didiknya bertanya, pastinya Guru akan memberi semangat mungkin agar segala kekaburan itu dapat diterangkan, segala yang kelam itu dapat disinarkan. Kita yakin dengan dua taktik ini yang telah saya lakukan bersama rakan-rakan berbincang. Apakah perkara-perkara yang kabur? Sekiranya tidak selesai, kita bawa persoalan itu kepada guru bersama-sama dengan rakan yang sama-sama kabur tadi. Insyaallah kita kembali daripada meninggalkan uh, guru perkenaan pasti bersinar. Itu taktik itu uh, no no itu ialah taktik ha, taktik bagaimana kita carilah rakan-rakan carilah guru-guru kemudian setelah kita faham ini untuk kendiri kita di rumah, di hadapan cermin, bercakap perkara-perkara yang kita telah mahir, bercakap perkara, perkara yang kita dapat baru yang dalam memahirkan diri, bercakap kerana bercakap sendiri ini ialah sebagai satu makanan kepada kita. Hadiah kepada diri sendiri bagaimana kita untuk memahirkan. Sekiranya masih teragak-agak, masih tersekat-sekat, rujuk lagi kawan, rujuk lagi guru. InsyaAllah ini taktik yang uh, Diamalkan oleh orang-orang bijak pandai Rupanya inilah amalan orang-orang hebat Orang-orang cemerlang Jadi kita teruskan ini sebagai satu perkongsian yang baik Kemudian jangan lupa juga mencari Bunga-bunga uh, kehidupan Iaitu bagaimana kita untuk mencari kebahagiaan Ini yang kedua terakhir ya Bagaimana untuk mencari hari yang bahagia Hari-hari kita mesti dimulakan dengan bahagia kalau kita bermula dengan bahagia, insya Allah sepanjang hari itu kita akan berbahagia. Di antaranya ialah sebelum tidur, hilangkan segala kepahitan, hilangkan segala duka cita, maafkan semua orang. Imam Al Azali kata sebelum tidur, maafkan semua orang. Insya Allah apabila kita belajar memaafkan orang, kita akan tenang, kita akan menjadi orang yang berbahagia kita akan menjadi orang yang bermaruah kerana kita orang yang hebat. Orang yang hebat ialah orang yang boleh memaafkan orang lain selain meminta maaf. Ya, yeah? jadi kita mulakan tidur dengan tenang, maafkan semua orang walaupun kita tak tahu ada orang mengata kita sebagainya. Kemudian kita bangun awal pagi dengan senyum, dengan senyum. Bangun pagi dengan senyum, uh, tegurkan ibu bapa Ucapan yang baik, ucapan yang manis Assalamualaikum ibu, assalamualaikum ayah, adik Tenang-tenang, kalau pun ada perkataan-perkataan yang menyinggung kita Jadikan dia positif Mungkin dia tidak berniat begitu Mungkin tidak sengaja Jadikan dia, kita blendkan dia Yang negatif-negatif tu yang pahit-pahit datang di awal pagi Tolak ke tepi, jadikan dia yang positif Supaya dia menjadi bunga-bunga dalam kehidupan kita Positifkan hidup kita sentiasa berbicara dengan tenang. Kalau ada kemarahan, ada kedukaan, ada kepahitan, tenangkan hati. Ha, ah, dah disebut tadi, ambil nafas. Ya, yeah? kalau elok lagi, dia pun pun berwarna hijau. Tenangkan diri, tenangkan diri, tenangkan diri. Inilah uh, satu perkara yang sangat penting dalam diri. Apabila kita tenang, insya Allah semuanya akan menjadi baik. Ilmu-ilmu kita akan tenang. Diri kita ni ibarat secawan kopi. Secawan kopi. Apabila kita goncang dia, kita akan jadi kelang kabut mungkin tertumpah eh, uh, tapi kalau kita nampak dia bergoncang kita pegang tangan supaya dia jadi tenang insya Allah jiwa kita datang pelbagai perkataan yang menyakitkan hati tenang astagfirullahalazim bertenang ambil nafas minum air yang gamakan Islam berwuduk sebagainya jadi itu ya jadi perkara-perkara ini mesti dilakukan oleh anak-anak murid tenang dalam sepanjang masa mulakan hari dengan gembira seperti tadi ada yang Uh, bernyanyi tadi saya tak pandailah lah menyanyi tapi uh, tenangkan hati cari kegembiraan cari kegembiraan dalam diri kita dan pagi-pagi mulakan menghidu haruman-haruman haruman-haruman itu sebab di bilik air kena harum tempat tidur kena harum dan dipakai kita kena harum pergi peperiksaan dengan harum supaya haruman itu akan menimbulkan aura-aura yang positif dalam diri kita bau-bau yang tidak harum itu akan menimbulkan unsur-unsur uh, negatif dalam diri kita. Uh, jadi kita harum sekadar. Jangan pula memabukkan orang-orang di keliling kita dengan harumannya agak berterlaluan. Ya? Uh, dan uh, sedikit lagi yang terakhir ini sangat penting, sangat penting. Anak-anak minta maaf. Minta maaf kepada ibu bapa dengan sungguh-sungguh bukan minta maaf sekadar bercakap dari jauh. Cium tangan, peluk cium ibu bapa sebut sebut dengan sungguh dengan nada yang penuh keinsafan dan penuh keikhlasan peluk sambil peluk cakap ya, ini yang anak-anak mesti lakukan kepada ibu bapa ibu bapa peluk anak juga dengan penuh erat dan bercakap kerana bisikan daripada ibu dan bapa sangat penting Okey, kemudian kita sedikit lagi minta maaf kepada guru-guru kerana kerana apa? Guru ini ialah standard dia bawah sikit daripada ibu dan bapa. Allah sangat sayang kepada guru. Gurulah yang di, telah diperkenankan uh, oleh Allah untuk membawa khazanah ilmu daripada Allah untuk disampaikan kepada anak-anak kita. Jadi mohon maaf kepada kepada guru kita cakapkan seperti yang disebut tadi dengan sungguh-sungguh dengan penuh kasih. Semuanya mesti dilakukan dengan penuh kasih sayang dan dengan penuh keikhlasan dan jangan lupa mohon maaf kepada rakan-rakan kepada rakan-rakan, mohon maaf sekiranya kita ada terbuat kerana doa kita ni walaupun tidak menadah tangan, dia adalah berupa doa. Kalau dia sangat marah itu, doa itu akan diperkenan, akan dimakbulkan oleh Allah. So, minta maaf kepada rakan-rakan kita sama ada yang kita sangat close ataupun kawan-kawan uh, yang biasa. Mohon maaf dengan semua-semua dan kita saling doa-mendoakan. Rakan-rakan semua di negeri Selangor ini, kita mohon semua anak-anak yang akan menghadapi... Uh, exam, SPM, STPM ini sama-sama saling mendoakan rakan-rakan kerana apa? Semakin banyak kita mendoakan orang, semakin uh, banyak malaikat akan mendoakan kita. Jangan takut mendoakan orang keberjayaan kerana apa-apa yang kita doakan kepada orang lain akan balik kepada kita. Jadi sebagai yang terakhirnya, jangan lupa berbicara dengan Allah. Berbicaralah dalam sujud, di dalam hati, selalu bercakap dengan hati. Apabila turunnya hujan rahmat Allah, berdoalah kepada Allah, mohon dengan sungguh-sungguh kerana Allah telah menjanjikan sesiapa yang mohon bersungguh-sungguh kepada aku, niscaya aku akan tunaikan. Insya-Allah kita akan berjumpa lagi saya doakan seluruh calon SPM dan SPF di negeri Selangor ini akan mencapai kejayaan. Cuma lah ibu bapa doakan anak anak-anak sentiasa berdoa, guru-guru doakan anak murid, semoga semua kita akan menjadi sangat bahagia dan kita mencapai kejayaan yang sangat cemerlang. Jadi rasanya itu saja dari saya dari mewakili Jabatan Pendidikan Selangor, saya mendoakan semua anak-anak yang akan menduduki peperiksaan di Selangor dan di Malaysia ini akan mendapat kejayaan cepat. Terima kasih. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi. Wabilahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Waalaikumsalam. Terima kasih Encik Fairul Anwar di atas petua-petua teknik-teknik dan teknik-teknik yang begitu berharga ibarat emas. Sidang penonton sekalian, diam tak diam, bising tak tak bising, kita telah sampai di penghujung program motivasi perdana. Sebelum itu, saya ingin menyampaikan satu mutiara kata yang pastinya baik-baik ini perlu anda ada dalam diri. Antara kata ini ialah saya memang tidak dapat mengubah masa lalu. Tetapi saya berkesempatan mengubah masa hadapan. Dengan ini, wabillahi taufiq wa hidayah. warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada semua sidang penonton serta ahli-ahli panel sekalian. Sehingga berjumpa lagi. Terima kasih. Terima kasih.